oleh Faiz Supri. Yang satu saya pernah percuba. Satu dribbler yang melihat bola ni, saya hanya berkata wow. Kerana satu rembatan yang kita boleh lihat bahawa bola itu sebenarnya ke bahagian kanan penjuru sebelum dia melencong ke bahagian kiri. Jadi seperti kalau anda lihat, anda ingat seperti rembatan daripada Roberto Carlos, iaitu mana nak kick daripada dia. Siapa main?